Bismillahirrahmanirrahim. Qala ma'arif rahimallahu ta'ala wa adama nafa'a bihi wa bi'ulumi fil dain. Amin. Dan waktunya antara sembahyang isyak dan terbit fajar. Kemudian yang terafdal rawatib yang ghairu ma'akad 12 rakaat. Dan waktunya iaitu waktu tarawih. Waktu tarawih antara isyak, maknanya selepas isyak, walaupun dalam waktu maghrib apabila dibuat jamak takdim. Dan terbit fajar sampai terbit fajar, mana subuh. Selepas isyak sampai subuh itu ruang sembahyang tarawih. Habis kemudian di antara afdal riwa rawatib, mana sembahyang qabliyah ba'diyah, temannya rawatib, yang ghairu mu'akkad, yang tidak kuat tuntut, itulah 12 rakaat. Dua rakaat dahulu pada zuhur, dari zuhur itu ada dua, satu mu'akkad, satu ghairu mu'akkad. Dan dua rakaat kemudian daripadanya pada zuhur, demikian lagi pada Jumaat, sama juga. Kemudian dahulu dan kemudian, dua-dua. Dan empat rakaat dahulu daripada asar, dan dua rakaat dahulu daripada maghrib, dan dua rakaat dahulu daripada isyak. Inilah yang berlaku pada matan irsyad. Habis. Dan tarawih itu afdal daripada rawatib ghairu mu'akkad, tetapi yang muktamad rawatib itu afdal. Kalau muktamad rawatib sebab dia tabi'. Mana tabi'? Dia mengikut bagi yang besar. Apa besar? Fardu. Jadi kerana itu dia mengiringi fardu, dia lebih afdal. Allah. Tetapi yang mu'akkad rawatib itu afdal daripada tarawih. Mu'akkad dan ghairu mu'akkad. Kerana tabi'ia bagi fardu. Tabi'ia mana mengikut bagi fardu. Maka dia ikut yang afdal, yang paling besar fardu lah. Maka dia menjadi mulia. Maka mulia dia mengikut matmuk. Mulianya mulia tabi' mengikut matmuk. Tabi' itulah rawatib. Matmuk ialah semayang lima waktu wajib. Jadi kemuliaan dia bergantung dengan ikut kepada mana semayang fardu. Fardu tu fardu, dia wajib lah. Mana lebih besar? 70 sunat baru sama satu fardu. Terbesar. Kemudian dia mengiringi tarawih, dia panggil sunat duha. Dan sekurang-kurangnya duha, dua rakaat. Sekurang-kurang akmal empat. Dan yang akmalnya ialah enam. Dan sebanyak-banyak 12 rakaat. Ha, itu paling banyak duha. Tetapi menyimpankan atas 8 itu telah afdal pula. Ya. Menyimpankan mana kita ikhtisarkan. Kita ringkaskan 8 ni. Itu lebih afdal daripada 12 pada pihak nakal dan dalil. Ya, dia ada makna min jihati dalil wa naqli. Kalau di pihak nakal, sedutan pindah dan dalil, afdal 8. Tapi bukan sebab angka di 12 banyak. Ya. Tapi sebab sini dipanggil afdal dengan sebab nakal, ada pindahan dan dalil yang zahir. Dan kata Syekh Ziyadi yang mutamad bahawa sebanyak-banyak duha dan ya yang afdal ialah 8 rakaat. Maka atas katanya jika ditambah pada 12, kalau ditambah atas 8 padahal disengajakan lagi tahu ia akan haramnya, tiada sah sembahyangnya. Ha. Ya mana ikut Ziyadi? Mana haram sini haram pada begini. Kalau ikut Syekh Ziyadi tambah daripada 8 dia tahu tak boleh buat, maka dibuat lebih daripada 8 hukum dia haram. Haram apa dia panggil ni? Haram ijtihadi, ya, haram ijtihad. Dia ada halang kat'i lain. Haram kat'i tak ada perbahasan selak. Tak ada perbahasan daging babi haram, atau tak ada perbahasan daging hanya haram, tak ada. Itu haram kat'i. Ini haram mana haram ijtihad. Mandalah ijtihad ulama ni kata boleh, ijtihad ni kata ulama ni tak boleh. Ah ha, tu. Dalam bentuk ikhtilaf. Ada wajib ijtihad. Ada wajib kata segitu juga haram. Ada jenis ijtihad ni ijtihad, sebab ada pendapat ulama kata boleh yang 12, kata Ziyadi tak boleh. Jadi meraihkan, jadi maknanya, dan begitu juga mengikut sendiri sebab nakal dan dalil melapan tu kuat. Ya Allah, padahal disengajakan lagi tahu akan haram ni, jawab dia tidak sah semayang dan taklah dikerjakan dua-dua rakaat satu salam. Kerana apa? Riwayat Abi Daud, Imam Abi Daud As-Sistani. Dan dibacakan pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah Suratul Syams. Dan rakaat kedua selepas daripada Fatihah Suratul Wadduha.
Dan kata Syamli dibacakan pada keduanya, ya, makna duha tadi, kulia ayuhal kafirun dan suratul ikhlas, itu afdal. Habis. Dan waktunya kemudian daripada naik matahari segala, ini pada pandangan mata kasar kita, hingga rembang, hingga matahari itu tegak di atas kepala kita. Habis. Yang afdal dia serobok, dia pegang ke 10. Kemudian kata setengah ulama hingga gelincir matahari. Jadi habis duha tu ada ikhtilaf. Setengah kata rembang, setengah kata zuhur. Maksud zuhur habis. Ha, tapi tak jauh lah juga antara kalimah la dengan na'am. Rembang tu antara la dengan na'am. Dia tanya dah masuk? Belum. Dah. Jibril kata. Antara la dengan na'am dekat sangat. Masuk? Belum. Dia tegak tu. Lepas tu sap gelincir. Mana dah. Dan dikerjakan serobok hari afdal. Ya, serobok 12 bagi 4 dapat 3. Tapi yang matahari 7 campur 3 10. Itu lebih kurang 10. Itu waktu pada afdal robok masa 1 per 4 hari. Dan bersalahan ulama ikhtilaf pada isyrak. Kata Syekh Muzajjid, lain daripada duha, duha lain, isyrak lain. Dan mengikut akan dia sebenar hajar dan pertofa, dan waktunya mengiringi isyrak, dan kemudian daripada waktu karahah sebab waktu diharamkan betul masuk isyrak, kemudian mengiringi dia tu duha. Ada setengah ulama kata duha dengan isyrak sama je. Ha, dan kata Syekh Ramli ialah sunat duha. Kata Syekh Ramli ialah mana isyrak tu sunat duha sama gitu. Dan dinamakan dia pula sembahyang awabin, orang yang banyak taubat banyak kembali. Habis. Kemudian dua rakaat sunat tawaf, kemudian daripada rakaat tahiyatul masjid, kunatul masjid. Kemudian dua rakaat sunat ihram dan hasil tahiyat dengan mengerjakan fardu atau sunat. Dua tahiyat dipanggil ibadat yang mana ghairun maqsudun bizati, yang tidak dikasatkan dengan diri dia. Macam duha tu dikasat diri dia. Dia apa beza dia? Kalau sekali ibadat yang tidak dikasatkan diri dia, asal buat aja, maka dia boleh iktiraf, dia boleh kumpul. Ya. Ha, itu masjid kita datang semayang Jumaat lewat, kita pun cantum usalli sunatun Jumaah ma'atahiyatul masjid, boleh ya. Ha, so pasal 6 juga, pasal 6 ulama letakkan ibadat yang ghairun maqsudun bizati, yang tidak dikasatkan dengan diri dia. Mana asal puasa dan Ramadan tu habis kan, tapi pasal 6 belum. Tunggu tahun depan. Habis ya. Ha, jadi makna dikasat, tak dikasat diri boleh cantum. Tapi kalau khas kasat dia macam duha, tahajud atau tak boleh nak cantum. Dan kemudian daripada dua rakaat tawaf, kemudian daripada rakaat tahiyatul masjid, dua rakaat tahiyatul masjid. Apa makna tahiyatul masjid? Ha, disebut dalam kita apa? Ghaitul ikhtisar itu apa? Tahiyatul masjid ay tahiyatul rabbil masjid. Tahiyatul masjid dengan makna tahiyatul rabbil masjid, kita memberi penghormatan kepada tuan masjid, bukan sembah masjid. Sembah masjid syirik, masjid makhluk dan sembah dia apa? Mana kita memberi penghormatan kepada tuan masjid. Apa tuan masjid? Ya, tu imam kan, Allah Ta'ala lah. Yang memiliki masjid huwa Allah Ta'ala. Ha, itu maksudnya tahiyatul masjid, mana tahiyatul rabbil masjid. Kemudian dua rakaat sunat ihram dan hasil tahiyat dengan mengerjakan fardu. Dia semayang ni masuk, orang dah semayang dah kan? Masuk sekali lah. Dan sunat yang lain mulai daripada rakaat semayang sunat apa sekalipun, syarat dia jangan duduk. Dia masuk masjid jangan duduk dulu, kemudian dia semayang. Apa jenis semayang? Ya? Atau lebih dua rakaat ikut lah. Okay, apa aja? Tahiyatul masjid. Kerana bersabda Rasulullah SAW, iza dakhala ahadukum al-masjid, iza dakhala, bila masuklah ke ahadukum oleh sekalian seorang kamu, al-masjid akan masjid, pala yajlis lanahil, pala yajlis, jangan kamu duduk, hatta yusallia rakaatain, sehingga semayang dua rakaat. Ya. Apabila masuk seorang kamu masjid, maka pala yajlis, maka jangan dia duduk hingga sembahyang ia, hatta yusallia rakaatain, hingga sembahyang dua rakaat. Itu hadis dia. Dan dia hasil tahiyatul masjid dengan serakaat. Ya. Dan sembahyang jenazah tak hasil. Dia sembahyang tadi sembahyang jenazah kan. Dia tak sembahyang tahiyatul masjid, sembahyang jenazah. Lepas tu sembahyang tahiyatul masjid balik. Lepas tu tak memadu.
bahasa nazak ada khilaf ulama. Kalau ikut Syekh Syabi semayang, kata Syekh Syabi, wa qala Syabi wa jama'atu minal fuqaha yasihu salatul janazah bighairi wudu. Ya wa qala Syabi, berkata Imam Syabi, wa jama'atu minal fuqaha, dan satu jama'ah daripada fuqaha, ya, tasihu salatul janazah bighairi wudu, sah semayang jenazah tanpa wudu. Ya li'annaha du'a. Bahasa semayang doa, semayang jenazah tu doa, bukan semayang. Sebab dia tak ada rakaat, tak ada sujud, tak ada apa. Dia kata apa? Imam Syabi, dia wajah ma'atun satu jama'ah minal fuqaha. Tapi kalau jamhur, ya, lah tasih, illa bil wudu. Tidak sah melainkan dengan wudu. Jamhur, penuh majoriti ulama' mengatakan, kena ada wudu. Tapi Syabi kata tak. Sebab dia kata jenazah dari kira apa? Ha, dia ke doa, dia mana ada sujud rakaat. Ada apa sini? Sebab tu tak ada. Dia kata tidak hasil tahiyatul masjid, serakaat, dan semayang jenazah. Tak hasil juga. Ya? Dan sujud tilawah. Ya, sujud tilawah. Dia masuk ke masjid dengan umat ayat sejadah. Wa hum la yastaghfirun, dia pun turun sujud. Tak memada tak tu, tak memada. Dia kena semayang balik. Habis. Sujud tilawah dan sujud syukur. Syukur dapat nikmat kedatangan. Kan? Masuk masjid orang pun beritahu, kena ingin tengok handphone, buat nikmat luar biasa. Kan? Maka dia sujud syukur. Dengan sujud syukur tu maknanya terhasil tak tahiyatul masjid? Tidak. Dan berulang-ulang tahiyat dengan berulang masuk masjid. Habis tu istiqnaf balik. Dan berulang-ulang tahiyat, mana berulang balik tahiyatul masjid dengan sebab berulang masuk masjid. Dia masuk masjid, sebab tahiyatul masjid, kemudian pergi tandas balik, keluar balik, masuk balik, semayang balik. Itulah maknanya. Bila keluar masuk balik, sunat dia semayang balik, walaupun dia berulang berkali-kali. Dan gugur dia dengan sengaja duduk. Dia tahu bahawa dia kena semayang sunat tahiyatul masjid. Ya, kemudian sengaja dia malah dia duduk. Dia duduk je habis waktu dia. Ya, dia duduk je habis waktu dia. Dan jika kerana wuduk sekalipun. Ya, dia duduk tu kerana wuduk. Dalam masjid tu, kawasan masjid tu wuduk, tempat ambil wuduk dalam masjid misalnya. Ya. Ha. Maka dia pun duduk je habis. Walaupun kena duduk ambil wuduk, maka luputlah semayang tahiyatul masjid dia. Habis. Mana tadi? Jadi kalau kena wuduk sekalipun, duduk dengan wuduk dan gugur pula dengan lama duduk dengan lupa. Jika lupa sebentar tak apa, lama tu sampai dah boleh sembahyang dua rakaat dah tu. Atau jahil, eh, dan tiada gugur dengan lama berdiri. Dia masuk masjid tak duduk-duduk, dia berdiri kan. Ah, masjid tak habis, boleh sembahyang. Dan jika masuk duduk minum air, tiada gugur tahiyat. Aha, duduk, tapi ni duduk kena kena hormat, minum air tu punya adab. Ambil air dia duduk minum kejap. Ah, boleh bangun tahiyat tahu. Eh, aduh. Kerana memeliharakan makruh minum air berdiri, ya. Jadi kena tu nak memeliharakan daripada karahah tanziah. Mana makruh, dia duduk, lepas tu bangun balik semai tahiyat masjid boleh tak? Boleh. Habis, kena memeliharakan daripada makruh. Dan makruh meninggalkan dia dengan tiada uzur. Masuk dalam masjid saja tak semayang tahiyatul masjid, dia duduk je. Dia bakal mazhab pemalas lagi. Maka hukum dia apa? Makruh. Makruh. Ha. Maka jika masuk seorang ke masjid, maka didapati akan hampir berdiri semayang fardu. Ha, nampak ni. Dia masuk masjid, sekarang orang dah kamat. Ya. Sekira-kira jika ia semayang tahiyatul masjid, luput takbiratul ihram. Takbiratul ihram dipanggil takbiratul ula. Takbiratul ula ni punya besar dan masya Allah. Satu hari sahabat, dia terlewat subuh. Dia bawa lebih kurang 400 ekor kuda ataupun unta dagangan dia. Ya. Jadi rakaat tu dia dapat. Tapi takbiratul ula Rasulullah SAW dia tak dapat. Mungkin dia masuk tu Rasulullah tengah baca Fatihah ke ataupun ayat. Ya. Lepas semayang dia tanya Rasulullah, saya infakkan habis tu. 400 ekor dapat? Tak dapat Rasulullah. Atas dia ada hamba, hamba merdeka ke semua dapat? Tak dapat Rasulullah kata. Ada barang kami bagi, tak dapat Rasulullah kata. Rasulullah pun blok, ya, kalau kau bagi dunia akhirat, kau bagi satu isi dunia pun tak sama. Besar tak? Ini orang takbir tu pula di belakang memang. Macam sakai pun. Ya, patut sepat masuk. Imam takbir tu lah, imam angkat je takbir, Allahu Akbar, tu kita masuk. Kelebihan tu besar daripada dunia dan isi dunia. Masya Allah. Ya, itu dia panggil takbiratul ula. Baik, sekarang imam kamat. Dia masuk. Nak semayang fardu.
Kalau dia yakin lah, kalau dia semayang sunat dua rakaat kan, dia ketinggalan takbiratul ula. Jadi ketika itu makin naklah ia berdiri menanti semayang fardu. Dan makruh duduk. Ya, begitu. Mana tadi? Dan jika masuk seorang ke masjid, maka dapati akan hampir berdiri semayang fardu. Sekira-kira itu taswir dia. Jika ia semayang tiada masjid, jawab dia luput takbiratul ihram. Takbiratul ihram dengan imam tu. Jawab dia apa? Naklah ia berdiri menanti semayang fardu. Ya, berdiri semayang fardu dan makruh dia duduk. Satu, dan semayang tiada masjid. Ketika itu makruh dia semayang. Ketika itu. Ya, sebab dia bertembung. Juga dia semayang fardu pun termasuk. Iddikhal dia termasuk. Sebab apa dia? Gairu maksud dan bizati. Dan makruh tahiyat bagi khatib masuk ke masjid waktu khutbah. Dan makruh tahiyah, makruh semayang tahiyat bagi khatib, bagi pembaca khutbah. Ya, khatib masuk ke masjid waktu khutbah. Dan makruh masuk ke masjid dengan tiada wuduk. Masuk masjid tak ada wuduk kena makruh. Sebab dia tak boleh semayang tiada masjid. Dan begitu juga makruh tahiyat bagi khatib. Bagi siapa ni? Bagi khatib tu, makruh. Masuk ke masjid waktu khutbah. Mana nak masuk waktu khutbah lah. Kan? Dia masuk awal sikit lah. Biar khatib dia seorang yang sunat dia masuk lewat. Eh? Dalam hadis sahih kan, siapa pergi semayang waktu awal macam apa? Hadiah korban seekor unta, bawa sikit lembu, kibas dan seterusnya kan. Kecuali khatib. Sebab khatib dia sunat dia seorang yang lambat. Ha, sebab apa? Sebab itu dipanggil bila orang yang nak menyampaikan pesanan dia dinanti, ha, maka pesanan dia auqab. Auqab bin nafs, lebih jatuh dalam jiwa orang. Ya, ha, itu syara'at tu. Macam penceramah hebat-hebat lah, kita letak di depan dan letak di belakang. Kan? Orang nanti dia, wah, dia ceramah. Kalau letak di dulu, orang balik. Ceramah kampung letak nombor dua. Oh, penceramah pertama letak penceramah. Dia penceramah, orang balik dengan seorang tu. Mesti cakap dengan seorang lah. Ini itu dia punya apa? Uslub cara dia. Letak di kendian. Mana dia dinanti. Bila dia dinanti, percakapan dia auqab bin nafs, lebih jatuh dalam jiwa tu. Ni Tok Khatib baca khutbah. Sebelum baca khutbah, dia duduk luar, dia bergurau sama orang. Ya, lepas tu nak baca khutbah. Tawau je. Tawau. Lepas tu dia masuk, snap, turun naik. Baca khutbah. Habis. Kerana duduk, aman tadi ya. Dan makruh masuk masjid dengan tiada wuduk kerana duduk dan sunat. Dia duduk masjid. Ya, tiba-tiba tak ada wuduk. Ha, makruh. Dan sunat yang tiada berwuduk apabila masuk masjid atau ada wuduk tetapi tiada dapat ia mengerjakan tahiyat sebab suatu perkara lah. Maka sunat dibaca apa? Sunat dibaca 4 kali. Ini ganti dia. Dia masuk je kan, penuh masjid orang tengah kuliah. Ya, duduk je lah. Ya. Ini masuk tengah-tengah ni, Allahu akbar. Orang tengah ngajar dia, oh, kata ni masuk air kepala. Ya, duduk je, duduk aneh. Cover dia ni, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. 4 kali. Ya, tertampal ni. Ni tasbih jamadat ni. Menyamai semayan 2 rakaat. Kita baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, menyamai 2 rakaat. Kena adalah ia baqiyatus salihat. Ya. Dan ia sembahyang hayawanat. Ya, sembahyang ayam, itik, lembu, kebau, semua itu sembahyang ni. Ya, tasbih ni dia punya sembah sembahyang. Dan jamadat, segala benda yang beku, batu, kayu, ya, semua sembahyang tu. Yang bukan kata sembahyang bukan nama dia. Habis. Dan 2 rakaat terkala keluar dari tempatnya. Ya, sembahyang apa? Musafir, pergi-pergian. Ya, kita nak keluar, pergi ke mana kan? Sunat kita semayang, sunat sabar. Itu menandakan kita sentiasa kontak kita dengan Tuhan, jangan putus. Kerana hendak pergi-pergian, nak bersafir. Atau tiada hendak. Atau tiada. Mana? 2 rakaat terkala keluar daripada tempatnya. Manzilah rumah dia. Kerana nak pergi-pergian atau tiada. Dia nak pergi bersafir jauh ke atau tidak. Saya keluar je sunatnya, Masya Allah. Itu tak ada boom. Dan dah dikerjakan dalam rumahnya. Ya, sebelum dia keluar tu kerja di rumah.
Tak kira dia musafir jauh ke atau pergi dekat. Dan ayatnya apa? Kuliah ayuhal kafirun dan kulu Allah. Ayat kontrak ni. Kuliah kulu Allah. Dan dua rakaat tetekala datang daripada musafir. Tadi nak keluar, ni balik. Ya, dia balik ke rumah dia, sunat semayang. Masya Allah. Ya, bawa berkat rumah, nak keluar semayang. Masuk rumah semayang. Kemudian. Ha. Dan sunat dikerjakan dalam masjid dahulu daripada masuk ke rumahnya. Tapi yang ni sunat ni. Kalau kita pergi pergian, balik ke apa kan, jangan terus masuk rumah. Singgah kat sebuah masjid. Masjid juga semayang rakaat, bawa balik rumah. Itu kaedah dia. Semua dah langgar kan tadi. Ya. Sunat manzil semua dah langgar banyak. Dia sengaja bertanda kiamat kecil. Dia orang dah tak buat benda ni. Dan dua rakaat sunat sunat bang. Ya. Sunat apa tadi? Sunat bang azan lah. Dan dua rakaat kemudian daripada naik matahari segala hari. Dan dua rakaat bagi mempelai laki-laki. Kamu mempelai? Ha? Ha, orang nikah. Lepas nikah semayang. Kan? Ni lepas nikah batal semayang kalau tak dengan dia. Orang lepas nikah terus sujud. Kan? Syukur, minta Ta'ala berkatkan kehidupan kita. Ni tak? Nikah dia batal semayang. Eh, batal semayang lah. Macam-macam Melayu ni. Dan perempuan terkala berhimpun keduanya. Ya, ha, itu dua rakaat sunat terkala dia bertemu. Dan empat rakaat kalau bertemu dua kan, dia semayang dua kan, dia semayang dua. Habis tak berhenti semayang dia. Ya, itu sunat. Dan empat rakaat sunat zawal, sunat gelincir matahari. Dan dua rakaat terkala keluar daripada hammam, bilik mandi air panas tu. Dan dua rakaat terkala masuk kepada bumi yang tiada seorang yang menyembah Allah Ta'ala. Dia pergi negara kafir, komunis ke pun tak ada seorang itu. Dia masuk je sunat disemayang. Seperti negeri kafir. Dan dua rakaat sunat berhenti terkala berhenti. Orang musafir. Ya, RNR. Dia berhenti tu sunat semayang. Oh, pernah tu pernah sentiasa dengan Allah Ta'ala. Sana tu semayang. Di sini berhenti semayang. Semayang. Ha. Dan dua rakaat sunat taubah. Dua rakaat sunat taubat. Dan kalau daripada dosa kecil sekalipun, walaupun dia taubat daripada dosa kecil. Dan dua rakaat sunat istiharah. Demikian lapasnya. Sunat istiharah. Apa namanya istiharah tanda bertakhir. Kita minta pilihan daripada Allah Ta'ala. Usalli sunatan istiharah raka'atain la ta'ala. Itu lapan ni lah. Batak pun lapan niat pun tak pun dah. Angkat takbir niat saja aku semayang. Sunat istiharah dua rakaat. Kerana Allah Ta'ala. Maka dibacakan surah. Ya, suratul kafirun. Dan kul huwallahu ahad. Iaitu lah menuntut pilih. Menuntut pemilih yang kebajikan kepada Ta'ala. Pada satu yang dikendaki memperbuat dia tadi. Pada satu perkara yang dia nak buat. Ya. Satu perkara, satu perkara ni dia nak buat, tidak buat, tidak tahu maksudnya. Atau dua perkara, dua orang. Kan dia nak menikah dengan seorang satu orang. Dua-dua kena nak ambil dua-dua tak cukup bajet. Ha, aku ke semua istikharah. Kan. Ha. Lebih bajet kapur semua kali. Dan jika sukar atanya istikharah dengan semayang, maka istikharah dengan doa. Istikharah yang kedua. Istikharah bidu'a. Ha tu. Maka apabila memberi salam semayang istikharah, maka dibacakan doa istikharah ni. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astakhiruka bi kudratika wa as'aluka min fadlika al-azim wa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadzal amra khairan li fi dini. Dia letak fi dini daripada agama dulu, wa ma'ashi dan pada kehidupan, wa akibatu amri dan urusan kita yang segala wa ajli, maka faqdurhu. Takdirkan olehmu bagiku kalau benda itu baik untuk diri kita, agama kita, agama kita dan untuk dunia akhirat. Wayasirhu li dan mudah bagiku. Summa barik. Dan mudah minta berkat penting. Barik lipi, minta berkat. Wa in kunta. Ta'alamu. Dan sekiranya kau mengetahui Allah anna hadzal amr. Hana hadzal amr, bahawa ini urusannya syarrun. Ada kejahatan dia bagiku pi dini pada agama aku. Wa ma'ashi. Dan pada kehidupan, wa'akibatu amri dan kehujung perkejaan kita, segera ataupun akan bertangguh, maka pasribhu anni, palingkan aku daripadanya, wasribni anhu, dan palingkan aku daripadanya. Nampak? Taba'un panggil. Manakah dua benda kan, kita paling satu. Terpihak, ni tak, kita paling, dia pun paling, amat jauh. Ya, kita terpaling pada dia, dan dia terpaling pada kita. Kalau sekiranya benda tak baik, habis itulah maknanya, tak tanah jahat.
jauh. Kemudian waqdur khairal dan takdirkan olehmu akan kebaikan haitsu kana sumarda sumardi bi. Di mana saja kau berada, kau takdirkanlah kebaikan dan kau ridalah dengan dia. Riwayatul Bukhari, riwayat hadis sahih Bukhari. Itu di antara istikharah. Menandakan apa ni? Beradab kita dengan apa saja kita minta, apa saja kita mohon pertolongan, petunjuk, bimbingan, pemeliharaan daripada dia. Maka hendaklah disebutkan akan hajatnya pada menyebutkan hazal amr. Ini urusan ya. In kunta ta'lam anna hazal amra, kita niat. Urusan-urusan apa? Kita niat urusan kita tu. Daripada ketiga lapas tu lah. Minta Allah tunjukkan. Dan dua rakaat sunat hajat. Wallahu a'lam.